Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Matematik kali ini tertumpu pada geometri bahagian trigonometri, iaitu apa nama, tumpu kepada SPM ya, di peringkat SPM sebenarnya bahagian yang kedua ni. Jadi kita lihat sini untuk supaya lebih cekap lagi dalam penyelesaian bahagian trigonometri, mesti ingat tiga perkara ni. Yang pertama ini dia, nisbah sudut. Tan ialah tentang sebelah belahan, sin sinus tentang bagi hipotenus, dan cos cosinus belahan bagi hipotenus. Dan juga kumpulan nombor-nombor ni, 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25 dan 8, 15, 15, 17. Ini sebenarnya ialah segitiga trigonometri, bila dikumpulkan siap. Ya? Kebanyakan angka ni dipakai itu saja, tak payah cari yang lain. Gunakan itu saja. Baik, satu lagi ialah tentang putaran. Tentang putaran, kita tengok sini. Putaran lawan jam. Ini sukuan pertama. Ya. Sukuan kedua. Ini sukuan ketiga. Ini sukuan keempat. Apa maknanya? Maknanya, kita tengok sudut derajat, kosong derajat. Sini 90 derajat. Ya. Yang sudut lurus 180 derajat. Bawah 270 derajat. Sini 70 derajat ataupun 360 derajat. Jadi satu putaran. Apa maknanya? Sekarang kita tengok kalau sukuan pertama ini all semua positif. Apa makna semua positif? Sin, tan, cos semua positif. Tak ada yang jawapan negatif. Tapi di sini cuma sin saja yang positif. Sini saja yang positif. Ya. Dan sukuan yang ketiga cos saja yang positif. Dan sukuan yang keempat ialah tan yang positif. Itu maknanya. Ya? Baik, sekarang bagi nak ingat ini, kadang-kadang payah sangat ingat. Payah. Kita kata start lah. Ha, sekarang S tu mula-mula, sin, lepas tu tan. Sebut tan, lepas tu cos. Ya? Yang ketiga tan. Ha, jadi tu ingat cari balik. Yang sini cos. Ya, jadi sebab C, tan, cos. Ini dia. Ya, sekarang nanti akan tunjuk pada soalan nombor 2 kedudukan ini. Ya. Yang pertama ni, dilihat juga, lihat. Dibuat di sin. Sin X, X ni. Mana ada segitiganya? Sebenarnya menggunakan segitiga ini. Tapi kenapa positif? Sebab sin, sudut cakar ialah yang besar ni, iaitu 180 tolak dengan 30. Ini masih lagi positif. Ya. Kalau kita kira sini, sin 30 ialah 0.5. Ya. Kemudian kalau 180 tolak 30, 150. 150, sin 150 juga masih lagi positif. Itu maknanya. Sudut cakar ni, 150 sudut cakar. Ya. Masih lagi positif. Ya. Tapi banding dengan cos, cos 30 derajat ialah 0.8660. Tapi kalau tolak 130, jadi 150, jadi cos 150 ialah negatif 0.8666. Itu maknanya. Ya? Jadi sini masih lagi positif. Masih lagi positif. Kita gunakan segitiga ini. Masih lagi sana 15 tu T. Ya? Yang bawah ni H. Hipotenus. Yang sini sebagai B. Ya? Okey. Kita gunakan sin. Sin X 5/13. Jadi, kalau kita kawan yang ini, ini dia. Sekarang, kalau 5/13, satu lagi mesti 12. Satu lagi mesti 12. Sekarang, apa nama QR ni ialah jadi B. Jadi, sepadan dengan satu lagi. Sepadan dengan satu lagi. Jadi, kalau satu apa nama 5, 1, 13, 1 lagi mesti 12. Ya? 1, 13, 1 lagi mesti 12. Ha, baik. Sekarang, tentangnya, UVT 15. Maknanya, darab dengan 3. Sini darab dengan 3. Ini pun darab 3 dapat 36. Ya? 36. Ya? 36. Nakkan, dia nakkan
QR. Jadi kita ambil ini saja, terus dapat apa nama bawah ini pada 339 ya. Ya, yang nak jawab yang ini. Ya, bagian B tu ya. QR ya. Jadi QR kita dapat terus 36 cm. Baik, sekarang kita tengok soalan nombor 2. Soal kapal layar TPN, TPN layar ya. Kemudian suruh tegak ada. Lepas itu dia bagi sukatan sebenarnya NP ialah 4 meter. Baik, sekarang kita tengok daripada apa yang dia bagi sini, apa yang dia bagi cos. Cos sudut M and T sama dengan negatif 8/17. Pasal apa negatif? Ini M and T ni dia. Ini dia. Ah ha, memang dia suruh cakap. Suruh cakap dia kena negatif lah. Tapi gunakan segitiga TPN. Guna segitiga TPN. Maknanya yang sebelah ni, yang ini sebagai masih lagi T. Dalam segitiga tu. Ini H. Ini H. Yang bawah ni ialah B. Jadi maknanya kalau ikut sini bawah 8. Bawah 8. Bawah 8. Yang sini ialah 17. Yang sini ialah 8. 8, 17, 15. 15. Ini ialah 15. Ya, 8, 15, 17. Tapi sebenarnya ikut sukatan yang dibagi NP 4. Jadi sekarang kita susun dulu. 8, 1, 15, 1 lagi 17. Okey. Sekarang 4 sebenarnya 8 sebenarnya 4. Maknanya bahagi 2. Okey, kita nak tinggi. Tinggi 15 bagi 2 lah. 15 bagi 2. Beliau dapat 7.5. Jadi kita dapat situ jawapan. Tinggi TP ya. TP sama dengan 7.5 meter. Tu dapat jawab. Ya. Jadi itu dia kaedah yang menunjukkan satu putaran itu penting ya. Baik, baik. Well, yang akhir sekali nombor 3. Ni ada segitiga sudut tegak ada. Sudut tegak sudut tegak pun ada juga. Ya, kemudian garis lurus MP sama dengan PQ. Jadi nak tunjuk ni kalau dapat sebelah sini nanti sana pun sama juga. Okey. Baik, sekarang dibagi dulu sin sin dibagi sin sudut NMP. NMP yang ini. Yang ini. Ini sudutnya. Kalau ini sudut itu sebagai tentang. Jadi kita dapat apa nama sini 3/5. 3/5. 3/5. Tentangnya ialah 3. Jadi kalau sini 3, kawan ni 3, 4, 5. Hipotenus mesti 5. Ya. Yang panjang dia 5. Kalau sini 4, sini mesti 4. Ya. Atas pun mesti 4 juga. Jadi kalau 4 jadi 8, 8 15. 8 15. 8 1 15. Satu lagi mesti 17. Satu lagi mesti 17. Satu lagi mesti 17. Okey. Sekarang kita sudah dapat bawah ni ialah 17. 8, 15, 17. 17 cm bawah. Ya. Baik, sekarang kita letakkan nilai kos. Kos ni ialah sudut cakar. Bila sudut cakar, maknanya sebelah sini. Buat 180 tolak 30 tadi ya. Ya, dia kurang pada 180 ya. Sebelah sini. Jadi kalau sebelah itu, kos mesti negatif. Ya, dia punya ukuran daripada segitiga tu. Gunakan segitiga. Nakkan kos. Ini tentang. Dia pakai 17. Dia pakai 15 lah. Sebelahan. Ya. Jadi maknanya kos tita sebelahan ni ialah 15. Tapi negatif. Ya, sebab dia sudut cakar. Dia negatif. 15/17. Itu dia jawapan sebenarnya ya. Menggunakan kaedah putaran tadi. Sekian, terima kasih.